Chapter pengamalan, kita sambung latihan sematik soalan nombor 4. Suatu lengkung mempunyai fungsi kecerunan f prime x sama dengan 2x kuasa 2 tambah 5x tolak r dengan keadaan r ialah suatu pemalar. Jika lengkung tersebut melalui titik 1, 14 dan negatif 2, negatif 16, cari nilai r. Okey. So kita ada fungsi kecerunan lengkung. Simbol dia ialah f prime x. Maksudnya f prime x ni ialah hasil pembezaan fx. Bila kita bezakan y, kita akan dapat dy per dx. Maksudnya kita bezakan terhadap x lah. Bila kita bezakan fx, kita akan dapat f prime x. Okay. Fx ni ialah fungsi lengkung. F prime x ni ialah fungsi kecerunan lengkung. Okey, fungsi kecerunan lengkung. Okey. Okey, so cikgu nak kamekan. Cikgu nak kamekan kita punya fungsi kecerunan ni supaya kita dapat fungsi lengkung iaitu fx. So kamekanlah. Kamekan f prime x, maksudnya kamekan sekalilah dia punya ungkapan kan. Okey. So kamekan f prime x dapat fx. So kita kena kamekan setiap sebutan untuk ungkapan ni. So kamekan 2x kuasa 2. So step yang pertama 2x turunkan, step yang kedua kuasa tambah 1, 2 tambah 1 dapat 3, step yang ketiga bahagi kuasa baru iaitu 3 kuasa baru kan, so bahagi 3. Okey, tambah turunkan, kamekan yang 5x ni tak. Okey, step yang pertama 5x bawa turun, step yang kedua kuasa tambah 1, kuasa dekat sini ialah 1 kan, x kuasa 1, x kuasa 1. So 1 tambah 1 dapat 2 lah. Step yang ketiga bahagi kuasa baru iaitu 2, so bahagi 2. Okey, tolak turunkan. Okey, kamekan R pula. R ni ialah suatu pemalar kan, contohnya 2 ke, 3 ke, 1 per 2 ke kan. Maksudnya dia tak ada pemboleh ubah, dia nombor sahaja. Pemboleh ubah kita kat sini ialah pemboleh ubah X kan, so dia tak ada X. Okey, sebenarnya dia ada X iaitu X kuasa kosong. X kuasa kosong kan bersamaan dengan 1, R darab 1, R lah. Okey, so kalau kita kamekan dia menggunakan 3 step yang kita buat dekat sebutan sebelum ni. So step yang pertama Rx bawa turun, step yang kedua kuasa tambah 1, kosong tambah 1, 1. Step yang ketiga bahagi kuasa baru, maksudnya bahagi 1. So Rx kuasa 1 bahagi 1, maksudnya Rx lah. So kamekan R dapat Rx. So kalau awak kamekan contohnya apa-apa pemalar lah, 2 ke kan. Kalau kamekan dia terhadap X, kan ni dia, kita kamekan terhadap X. Maksudnya dalam sebutan X. Bila kamekan terhadap X, dia jadi 2X. Kamekan 3 terhadap X, jadi 3X. Kamekan 1 per 2 terhadap X, jadi 1 per 2X. 1 per 2X. Okay. So kamekan R dapat RX. Okay. So ada siap kamekan setiap sebutan tu, last kali tambah C. Sebab apa? Yang ni ialah kameran tak tentu. Maksudnya tak ada batasan atas, batasan bawah dia. Tak ada. Okay, so kena tambah C. So inilah kita punya fungsi lengkung iaitu fx. Okay, so dengan menggunakan fungsi lengkung ni, kita boleh masukkan koordinat-koordinat yang dia bagi ni. Yang ni ialah koordinat x dengan fx lah. Koordinat fx tu koordinat y lah, tapi sebab dia letak kat sini fx kan, cikgu cakap koordinat fx lah. So kita masukkan koordinat ni dalam persamaan lengkung ni, sebab lengkung ni kan melalui titik ni kan. So kita boleh gunakan titik ni nak masukkan dia dalam persamaan lengkung ni. Okay, so start dengan koordinat 1, 14. So gantikan koordinat x dekat sini dengan koordinat x yang ni lah 1. So masuk 1, jadi macam ni. So 1, 1, 1 kan. Okay, lepas tu koordinat fx dia gantikan dengan 14, so jadi macam ni. Okay, yang lain tu sama je lah. Okay. Okay, so jadilah persamaan macam ni. So persamaan ni ialah persamaan dengan R dan C sahaja sebagai unknown. Okay, so kita kena ada dua persamaan. Sebab ada dua unknown kan, so nanti kita boleh buat penyelesaian persamaan serentak. Okay, nanti persamaan kedua kita create dengan menggunakan koordinat, set koordinat yang kedua ni lah. Okay, so kita selesaikan yang, kita permudahkan dulu yang ni. Okay, so yang ni 2 darab 1 kuasa 3 per 3 ni 2 per 3. Okay, so yang ni ialah 2 per 3, selesaikan masuk dalam kalkulator kan. Yang ni dapat 5 per 2.
Okey, yang ni negatif R darab 1, negatif R lah. Okey, okay, so cikgu nak pindahkan negatif R tambah sini, pindah sebelah kiri supaya negatif R tu jadi positif R. So negatif R pindah sebelah kiri jadi positif R, positif C pindah sebelah kiri jadi negatif C. Okey, lepas tu sama dengan 14 ni nanti cikgu pindah sebelah sini. Lepas tu sama dengan, okey, 2 per 3 ni cikgu bawa turun, 5 per 2 tambah, lepas tu 5 per 2 bawa turun. Okey, 14 bila pindah sebelah sini jadi negatif 14. So maksudnya negatif 14 turun kat sini. Okey, so dah jadi macam ni. Yang ni selesaikan 2 per 3 tambah 5 per 2 tolak 14, masuk dalam kalkulator akan dapat negatif 65 per 6. Yang ni bawa dia turun. Okey, cikgu nak cantikkan lagi, tak nak pecahan ni. So nak hilangkan penyebut ni kena darab dengan 6 kan. So semua sekali, semua sekali kena darabkan dengan 6. So R darab 6, 6R tolak C darab 6, 6C sama dengan negatif 65 per 6 darab 6, 6 boleh potong, tinggal negatif 65. So dah cantik macam ni. So cikgu tandakan dengan persamaan yang pertama. Okay. Lepas tu nak buat persamaan yang kedua, gunakan set koordinat yang seterusnya, negatif 2, negatif 16. Okay. So gantikan dekat apa tu, fungsi lengkung tu jugalah. Fx tu gantikan dengan koordinat fx iaitu negatif 16. So jadi macam ni. X ni, koordinat x ni gantikan dengan koordinat x ni negatif 2. So jadi macam ni. Okay, yang lain tu sama je. Okay, so kita simplifikan juga. Okay. 2 darab negatif 2 kuasa 3 per 3 masuk dalam kalkulator akan dapat negatif 16 per 3. Okay. Lepas tu 5 darab negatif 2 kuasa 2 per 2 masuk dalam kalkulator akan dapat 10. Ini tambah 10 lah maksudnya. Negatif R darab negatif 2 akan dapat positif R. Okay, tambah C lah. Okay. So cikgu nak susun, okay, yang sorry, negatif R darab negatif 2R jadi positif 2R lah. Okay. Okay, sebab positif 2R dengan positif 2R dengan positif C ni memang dah positif. So cikgu biarkan je dekat sebelah kanan. Cikgu nak pindahkan positif 10 dengan negatif 16 per 3 ni pindah sebelah kiri. Okay. So negatif 16 boleh turun je sebab cikgu tak pindahkan dia. Negatif 16 per 3 pindah sebelah kiri jadi positif 16 per 3. Positif 10 pindah sebelah kiri jadi negatif 10. Okay. So jadi macam ni. Yang ni selesaikan masuk dalam kalkulator akan dapat negatif 62 per 3. Negatif 62 per 3. So negatif 62 per 3 sama dengan 2R tambah C. So 2R tambah C sama dengan negatif 62 per 3. Okay. Okay, lepas tu nak cantikkan dia lagi, cikgu tak nak ada penyebut ni. So darab dengan 3. So semua sekali kita darabkan dengan 3. So 2R darab 3 dapat 6R tambah C darab 3 dapat 3C sama dengan negatif 62 per 3 darab 3, 3 boleh potong, tinggal negatif 62. So dah cantik macam ni, cikgu tandakan dengan persamaan yang kedua. Okay. Okay, lepas tu. Okay, so kita ada persamaan pertama dengan persamaan kedua ni tadi kan? Okay. So kita boleh selesaikan gunakan penyelesaian persamaan serentak lah. Okay. So cikgu tengok 6R, 6R ni cikgu boleh hapuskan. So cikgu nak gunakan teknik penghapusan. So cikgu nak buat persamaan yang kedua tolak persamaan yang pertama. Sebab nanti bila 6R tolak 6R jadi kosong, so terhapuslah. Okay, so kita guna operasi tolak. Persamaan 2 tolak persamaan 1. Persamaan 2 yang ni salin balik kat sini. Lepas tu tolak persamaan pertama, salin balik kat sini. So buatlah, selesaikanlah. 6R tolak 6R jadi kosong, so terhapus sebutan R kita. 3C tolak negatif 6C. 3 tolak negatif 6 dapat 9 kan? So 9C sama dengan negatif 62 tolak negatif 65 awak akan dapat 3. Okay. So 9 pindah sebelah jadi bahagi 9. 3 bahagi 9 dapat 1 per 3. So C sama dengan 1 per 3.